Hello Malaysia, terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita-berita terkini dan isu-isu semasa setiap hari. Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk menekan butang subscribe, like dan share. Aktifkan juga lonceng notification agar Anda tidak ketinggalan dengan video-video terkini daripada channel ini. Salam sejahtera, berita seterusnya dipetik daripada Malaysia Kini. Ordinan darurat, mesyuarat sama tapi keputusan beza, kata MP. Anggota Parlimen Pakatan Harapan mahukan penjelasan berhubung kenyataan bercanggah berkaitan status ordinan darurat. Saifuddin Nasution Ismail Pakatan Harapan Kulim Bandar Baru berkata bagaimana perkara itu boleh berlaku sedangkan Menteri Undang-Undang Taqiyuddin Hassan dan Menteri Wilayah Persekutuan Anwar Musa hadir mesyuarat yang sama pada 21 Julai. Sebab itu saya tak fikir perkara ini harus dibiarkan. Satu penjelasan mesti dicapai dalam perkara ini, katanya. Saifuddin berkata demikian ketika membahaskan taklimat Menteri Penyelaras Vaksin COVID-19, Khairi Jamaluddin, di Parlimen. Setakat ini belum ada warta bagi membuktikan ordinan darurat dimansuhkan pada 21 Julai seperti didakwa Taqiyuddin. Perkara itu juga tidak pasti sama ada telah mendapat perkenaan yang di-Pertuan Agong. Sebelum itu, anggota Parlimen Pembangkang mendakwa Taqiyuddin mengelirukan Dewan dalam perkara itu dan mahu ia diheret ke jawatan kuasa hak dan kebebasan Parlimen. Sekian berita, kita jumpa lagi. Bye-bye.